Tahukah anda bahawa 70% daripada permukaan bumi dilitupi oleh air? Faktanya adalah, air sangat penting kepada manusia dan semua benda hidup untuk menjalankan aktiviti kehidupan dan kegiatan seharian. Air adalah sebatian kimia yang terdiri daripada dua unsur hidrogen dan satu unsur oksigen yang bergabung secara ikatan kovalen. Air mempunyai sifat-sifat tertentu seperti tidak mempunyai rasa, warna dan bau. Air boleh wujud dalam tiga keadaan, iaitu ais, iaitu pepejal, air, iaitu cecair, dan steam, iaitu gas. Ketiga-tiga keadaan ini boleh berubah dari satu keadaan kepada keadaan yang lain melalui proses seperti peleburan, pendidihan, kondensasi dan pembekuan. Takat beku air tulen adalah 0 darjah Celsius dan takat didihnya 100 darjah Celsius di bawah tekanan atmosfera normal. Tetapi, tahukah anda kehadiran benda asing seperti garam akan merendahkan takat beku air dan meninggikan takat didihnya? Air mempunyai ketumpatan 1 gram per sentimeter padu, bermakna setiap 1 sentimeter padu air mempunyai jisim 1 gram. Ais kurang tumpat daripada air. Oleh itu, ais terapung di atas permukaan air. Sifat air seterusnya ialah air boleh mengkonduksikan haba tetapi sebagai konduktor haba yang lemah. Proses sejatan air sangat penting kepada kehidupan di bumi. Mari kita pelajari bagaimana dan di mana proses sejatan berlaku. Sejatan ialah proses perubahan air kepada wap air. Berlainan dengan pendidihan, sejatan air boleh berlaku pada sebarang suhu dan hanya di permukaan air sahaja. Tetapi, pendidihan berlaku pada takat didih dan di seluruh bahagian air. Tahukah anda bahawa kadar sejatan berbeza mengikut keadaan tertentu seperti suhu sekitaran, kelembapan udara, luas permukaan dan pergerakan udara? Kamu boleh perhatikan aplikasi proses sejatan dalam kehidupan seharian seperti pakaian basah menjadi kering lebih cepat kering jika matahari memancar terik dan keadaan berangin. Mengeringkan rambut basah menggunakan kipas angin atau pengering rambut. Menjemur di bawah matahari hasil pertanian seperti padi, teh, tembakau dan koko. Larutan adalah campuran yang dihasilkan daripada bahan larut dan pelarut cecair. Contohnya, garam sebagai bahan larut dicampurkan ke dalam air iaitu pelarut, maka hasilnya adalah larutan garam. Jika bahan larut tidak larut dalam air, maka ia bukan dipanggil larutan tetapi koloid atau emulsi. Contohnya, lumpur dalam air. Air adalah pelarut alam semesta kerana air boleh melarutkan banyak bahan larut seperti gas oksigen, karbon dioksida dan garam mineral. Kadar kelarutan bahan larut bergantung kepada beberapa faktor seperti pertama, saiz bahan larut, kedua, faktor suhu pelarut, ketiga, pengacauan dan yang keempat adalah faktor isi padu pelarut.
Walaupun air adalah pelarut alam semesta, tetapi air tidak dapat melarutkan semua bahan. Air adalah pelarut bukan organik, maka air tidak dapat melarutkan bahan-bahan organik seperti minyak dan gris. Minyak dan gris hanya boleh larut dalam pelarut organik seperti ether, kerosin, aseton dan alkohol. Pelarut bukan air atau pelarut organik banyak digunakan dalam penyediaan cat, ubat, bahan kosmetik, vanis, peluntur dan sebagainya. Kesimpulannya, air memainkan peranan sangat penting dalam kehidupan. Oleh itu, bersama-samalah kita menjaga kebersihan alam sekitar supaya sumber air kita tidak tercemar.